Tekan charge. Charge. Then masuk card ada error. Okay. Then pilih berapa kita mau. So kami pilih 1000 yen. Then no, cancel. Sekali dah. Kau cancel dah. Stimmt. English. Dann gehen wir von hier, wir sind hier bei. Pass mal. Okay, was auch hat? Okay. Was auch hat? Er freut mich. Duit balik pun dah balance 4,000. So amountnya ada dalam 1495. Okay. Selamat mencuba.